Fadilat puasa. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, puasa merupakan perisai. Oleh itu orang yang berpuasa janganlah melakukan perbuatan keji dan jahil. Jika seseorang mengajaknya bergaduh atau memakinya, hendaklah ia berkata, sesungguhnya aku sedang berpuasa. Sesungguhnya aku sedang berpuasa demi diriku di dalam kekuasaannya. Sesungguhnya perubahan bau busuk mulut orang yang berpuasa lebih wangi di sisi Allah Ta'ala dari bau kasturi, kerana orang yang berpuasa meninggalkan makan dan minum serta syahwatnya kerana aku. Puasa itu untukku dan aku yang akan membalasnya. Itu satu kebaikan dibalas dengan 10 yang seumpamanya. Hadis riwayat Al-Imam Bukhari. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح
الله أكبر الله أكبر لا بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وابعثه المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.